Okay, assalamualaikum kawan-kawan. Malam ni kita pasang Momo Euro button dengan radio dengan aircon sekali. Tapi aircon macam biasalah, jalan separuh je. Sebab yang temperature ni sana manual, sini digital, tak boleh pakai. Boleh pakai auto dengan off saja. So kita try. Lampu hidup, dia hidup. Lampu mati, dia mati. Nampak eh? Tak nampak, rubuh je mata. Volume kita test. Okay. Next. Boleh next. Previous. Boleh previous. Mode button dia tukar kepada apa ni? Tak nampak. Ha. Video, phone, TV, AUX. Lepas tu apa lagi ni? iPod. Eh, sorry, tertekan. Navi, music, video, phone, TV, balik radio. Ha, balik radio. Okay, come back to radio. Boleh. So last kita try untuk aircon. So kalau kita tekan aircon kat sini, auto, dia akan jalan auto. Kalau kita off, dia akan jalan off. Sama juga dekat remote. Kalau kita tekan auto, dia akan gerak auto. So kalau kita tekan off, dia akan off. So untuk button berjaya. Kalau nak hidupkan temperature, boleh. Makan modal sikit, makan masa sikit. Alright, thank you support. Untuk Momo Euro ni full function, terbaik. Thank you.